Perdana Menteri Anwar Ibrahim seharusnya membentangkan naratif positif dan bukannya negatif berkenaan dengan penggunaan bahasa Melayu, BM, kata bekas ahli parlimen DAP Ong Kian Meng. Menurutnya, ini akan menggalakkan dan memberi insentif kepada orang ramai untuk menggunakan BM kerana ia adalah kepentingan mereka untuk mencapai komuniti berbahasa Melayu lebih luas dan bukan kerana mereka dipaksa menggunakannya. Mungkin sudah tiba masanya untuk pasukan PMX, Anwar, DPMO, pejabat Perdana Menteri, untuk menunjukkan kepadanya beberapa contoh positif di media sosial supaya dia dapat membentangkan naratif ini, tambahnya dalam satu kenyataan. Semalam, Anwar menyerang golongan elit yang terlalu taksub kepada bahasa Inggeris sehingga meremehkan kepentingan bahasa kebangsaan. Bahawa mereka itu hidupnya di Malaysia, jadi mereka mesti mewakili hasrat dan aspirasi rakyat Malaysia keseluruhannya dalam memartabatkan bahasa Melayu. Mereka ini adalah beberapa elit yang sudah tercabut dari akar tradisi bangsanya terhadap bahasa sendiri. Walaupun kita membicarakan soal bahasa lain, tetapi jangan sampai mengurangkan keutamaan atau menyamakan bahasa Melayu kerana bahasa Melayu adalah bahasa rasmi negara, katanya. Mengulas kenyataan Anwar itu, Ong, yang menyatakan sokongan kuat kepada bahasa kebangsaan, berkata dia percaya bahawa Anwar tidak bermaksud untuk menyela rakyat Malaysia yang tidak semestinya melihat diri mereka sebagai sebahagian daripada golongan elit yang dibesarkan di London tetapi kerap menggunakan bahasa Inggeris di tempat kerja mereka secara lazimnya. Antaranya, ini termasuk ribuan mereka yang bekerja dengan syarikat multinasional di Malaysia dan banyak syarikat tersenarai awam terutama yang mempunyai pelanggan dan operasi antarabangsa, ahli akademik di universiti awam dan swasta yang mengajar dalam bahasa Inggeris dan kakitangan sokongan yang berurusan dengan pelajar antarabangsa, kakitangan awam yang perlu berhubungan dengan rakan-rakan sejawatan asing mereka dalam bahasa Inggeris, pemandu pelancong dan pemandu teksi yang mempunyai pelanggan yang mereka berkomunikasi dalam bahasa Inggeris. Dengan melabel mereka yang bertutur dan menggunakan bahasa Inggeris sebagai golongan elit, banyak lagi golongan bukan elit mungkin merasakan bahawa mereka juga menjadi sasaran oleh kenyataan Anwar, katanya. Ong berkata mereka yang menggunakan bahasa Inggeris dalam pelbagai kehidupan harian mereka mungkin berbuat demikian atas sebab-sebab lain dan bukan kerana mereka memperkecilkan penggunaan BM atau bahawa mereka memperlekehkan penggunaan BM dalam tetapan rasmi. Tambahnya, bahawa kebanyakan mesyuarat agung tahunan, AGM, syarikat tersenarai awam diadakan dalam bahasa Inggeris, sebahagiannya kerana banyak laporan keuangan dibentangkan dalam bahasa Inggeris dan kerana kehadiran pemegang saham atau pelabur asing. Begitu juga, katanya, bahawa banyak prosiding akademik dan persidangan antarabangsa dilakukan dalam bahasa Inggeris kerana kehadiran penceramah serta peserta asing. Ini bukan untuk mengatakan bahawa mungkin terdapat sebilangan rakyat Malaysia yang tidak begitu selesa atau fasih berkomunikasi di BM. Terdapat banyak sebab untuk ini dan memerlukan konteks lain untuk menjelaskan sepenuhnya. Tetapi daripada memberi tumpuan kepada negatif, bukankah lebih baik bagi PMX untuk mencari jalan atau contoh baru dan kreatif untuk menunjukkan kepentingan penggunaan BM, katanya. Ong kemudian memetik banyak contoh-contoh mereka yang menjadi popular di media sosial kerana penguasaan bahasa Melayu mereka.